Saya tanam pokok durian Belanda ni pada tahun 2013. Saya tanam 3,000 pokok dan mati 2,800 pokok. Saya tinggal 200 pokok saja. Masalah dia sebenarnya, penjagaan pokok durian Belanda ni, walaupun kita tahu dia mampu mengubat pelbagai jenis penyakit, tapi dia sendiri ada penyakit. Nombor satu penyakit dia ialah penyakit akar. Yang mana di akar tu dia macam satu selaput. Bila dia selaput tu, maknanya dia tak boleh tarik makanan. Dan lama kelamaan pokok ni akan menjadi kuning daun dia, kemudian dia akan gugur, kemudian dia akan mati. Satu lagi, dia tidak boleh air yang terendam. Kalau contohnya bila hujan lebat, setahun sekali air akan naik kat situ. Jadi bila air naik, dia akan terendam. 2 hari dia terendam, maknanya dia akan mati pokok ni.